Okay, Zura buat intro baru untuk YouTube 2020 ni. Zura sahaja tukar sebab Zura dah 8 bulan guna intro yang lama tu. So, nak tukar yang baru kan. Okay, this is right now. Harapkan enjoy, subscribe, okay? Like. 1, 2, 3, fuck it. Hi guys, come back to my channel. This is Azra here. Sekejap, saya tak kamera lelo no. Okay, abaikanlah video Azra macam ni. Duduk rumah je pun. Malah, PKP. So, hari ni Azra rasa Azra nak ajak korang macam ni Azra buat thumbnail. Thumbnail so, dia ada S tau belakang tu. Macam ni. Okay. Cuma contoh lah. Ini contoh dia. Thumbnail dia. Thumbnail ni saya rasa penting juga sebab orang nak tengok tajuk kan. Kita tulis, tulis pula. Kita buat video pasal apa semua. Bezra tu penting lah thumbnail tu supaya nampak video kita tak macam tak muram, tak suram. Lebih kurang macam tu. Namanya nak blow up kan kita punya YouTube. Zura dah baru berapa bulan buat YouTube. Dah 8 bulan lebih kurang macam tu. Okay, before start Zura nak korang subscribe my channel in 6 second. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thank you, I love you guys. And don't forget. Sanya nak cakap. Jangan lupa follow my Instagram account. Okay, tepi ni. Jatuh kat screen korang. Tepi ni, okay. Ataupun korang tekan link description kat bawah. Okay, PKP ditambahkan. Tu je Zura cakap. Tu je. Okay, lepas Zura akan tunjuk app siapa yang Zura guna edit thumbnail tu macam mana. Nanti Zura tunjuk satu persatu. Korang jangan risau. Make sure korang subscribe, turn on notification button. Okay. Ya, apa yang cakap? Tak tahu cakap apa dah. Tak tahu cakap apa dah. Tu je kot. Okay, thumbnail. Do it! Just do it! So, Zura tengok ramai yang permulaan dan buat video, diorang tak buat thumbnail. So video diorang macam tak ada, macam dia tak blow up. Tak faham tak blow up. So Zah sarankan korang mula dengan buat thumbnail lah. Buat thumbnail, lepas tu korang edit video korang supaya lebih like lebih macam mana dia, lebih jelas. Dan korang kena guna kamera pun penting bagi Zira. Okay, sorry kau dengar lagu sebab Mira buka lagu kuat-kuat. Okay, itu je. Enjoy. Mula-mula sekali korang kena pergi Google. Korang search remove background. And then, remove background ni dia paling atas ke tau. Yang bawah-bawah tu bukan, okay. Yang bawah ni bukan. Ha, okay, paling atas remove.bg. Then korang tekan je. Kat situ terus. And then, ni adalah first page je. Dia akan keluar macam ni. Okay, remove image background. Nampak tu. Dan scroll bawah akan keluar macam ni lah. Betul lah tu. Then korang tekan upload image. Lepas tu korang play lah mana gambar yang korang nak tu. So Zura akan pilih gambar yang Zura nak delete background dia tadi tu. Then loading. Kita tunggu hasil dia, okay. Okay, ni before edit. And atas ni after edit. Nampak real di belakang tu. Dia tak nampak macam macam mana tau. After before. Then korang tekan download terus. Nanti terus pergi kat galeri korang. Kau nampak blue tick tu kan. Main dah dekat galeri korang lah. Lepas tu nanti korang check lah kat galeri korang ada ke tak.
So dekat sini saya edit thumbnail guna Thumbnails Maker 2019. Apps tau. Lepas tu korang tekan create banner. Dia akan keluar page macam ni, okay? Dan korang tekan image, korang pergi gallery. Korang tekan image lagi. Korang ambil gambar yang korang dah crop, korang dah remove background tadi. And just crop sikit. Alright, Zah dah crop kan. Lepas dah set crop, korang tekan belakang kanan ni, atas tu free. And then korang just set up je lah korang punya picture tu. Okay, set up lawa-lawa. Lepas tu Zara akan pergi ke background. Dia ada background, texture, image, gradient and color. Dekat atas tu korang pilih lah macam-macam dekat situ. Dan Zira akan pilih colour yang ikut dengan tema video Zira tu. Macam Sagu Gula Melaka tu, Zira pilih warna macam peach pink background macam tu lah. Peach background macam tu. Kat sini banyak korang boleh pilih colour. And pick another juga texture background. Dia macam bunga-bunga, Zira tak minat sangat. Ni background image. Dan ni add macam-macam ada, nampak tu subscribe semua pasal YouTube add dia. So Black Friday je tak minat. Juga kau boleh download add ni secara percuma tu je. Dan saya akan ikut add yang ikut tema video Zira. Bahagian food ni nampak tu banyak kan. Dan saya akan ambil ice cream dan cawan tu. Dan loading, korang tunggulah sekejap je. So lepas tu Zira akan susun cawan tu. Korang susun je ikut mana yang korang nak add tu. Kalau korang buat thumbnail jangan cantik lah, okay? Menarik bila orang tengok. Kalau korang nak tambah lagi gambar ke apa, korang just ulang je step Zira ajar, okay? So last but not least, macam mana pula nak buat title, korang pergi text. Dan korang tulislah korang punya title video tu. Ni examples tau. Dia ada font, color, shadow, background, 3D. Just suka font dia sebab banyak gila choice. Korang boleh pilih kat situ semua. Apa yang korang rasa macam sesuai dengan korang punya video, pilih je kat situ. Banyak gila. So bila korang dah pilih background semua, so macam ni lah phone dia. Siap tata korang. Okay, lepas dah siap korang punya thumbnail ni, macam pula korang nak save, korang pergi kat draft bahagian kanan atas sekali tu. Korang tekan kat situ save image. Okay, save image, jangan save design. Then okay, dia dah save dekat korang punya gallery. Korang pergi check tengok. Yes. Gallery, nampak tu, dah ada dah. Kan siap tu. So sekarang macam mana pula nak taruh thumbnail yang dah siap ni dekat YouTube page? Okay, korang kena download YouTube Studio dekat Google Play. Lepas tu korang pergi dekat video yang korang nak taruhkan thumbnail tadi. Okay, korang tekan pencil yang ada dekat atas tu.
can edit custom thumbnail. Kau ambil thumbnail yang tadi dah siapkan tu. Lepas tu korang tekan select, save. Siap. Edit save. Macam tu je. Siap, simple. That's that. Teruknya. Ha, baru okay. Sorry kalau korang terkejut. Hitam muka. Saya pakai mask. So, kat luar nak hujan. Habis kan? Okay, sampai situ je video Zira. Harap korang enjoy. Like, share, comment, subscribe. Okay? Nak hujan. Okay. Muka Zira nampak macam lain kan? Sorry kalau korang terkejut Zira buat macam tu. Sorry. And Zahra juga video ni dapat je kan terinspirasi. Sebab thumbnail tak semua orang tahu. Zira dulu pun, for first pun Zira memang susah gila nak buat. Tapi korang jangan give up, okay? Teruskan buat YouTube ni, Zira support korang and support my channel juga, okay? Okay, tu je video Zira untuk kali ni. Harap korang enjoy, subscribe, like, share, okay? Bye!